Zati, Macam nampak faham. tengah kerja. Saya ada satu challenge ni untuk korang. Challenge apa tu? Nah, cuba baca. So ais. So ni. Cipta satu menu minuman baru, tema bola sepak dalam masa 15 minit. Boleh 15 ke? minit Sempat ke tak sempat agak-agak? Boleh rasanya, boleh. Boleh, kita Mudah, cuba. mudah. Kita cuba mudah kan? Okey. Dan kita kena fikirkan nama yang menarik yang bertemakan bola sepak. Betul tak? Bertemakan bola sepak. Boleh. Sebab saya bola ni saya jadi saya mengharapkan Encik Fahan lah. Saya orang yang pakar dalam bola sepak. Saya rasa saya ada idea. Okey, kita ada. Saya ada idea. Okey, so kita kena gunakan bahan yang ada dekat Handsome Cafe. Okey. So ais. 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 Ais mana ais? Ais. Susu lebih kurang dalam separuh. Separuh lah. Separuh kan? Separuh cup kan. Okey. So kita boleh terus tuang Kita boleh terus tuang. Okey, dan kita Dalam letak susu pekat ni dalam saya rasa saya galakkan 3 sudu lah. 3 sudu. Sebab tak nak manis sangat, Betul, kita tak nak tawar sangat. manis dan tawar sangat. Bau Memang dia. terbaik lah bau dia. Okey. Tak pernah saya cium bau macam ni. Ada tadi diorang bagi scoop sekali. Saya guna ikut sukatan scoop ni boleh tak? Boleh. Okey. Itu yang lagi bagus. Kita tanya owner dululah. So hari ni kita pinjam dia punya kitchen kan. Kita boleh cuba. Powder kita guna dalam lebih kurang 3 ke 4 scoop sebab 3 ke 4 cawan scoop. 22 ounce kan. Alright. Terus dalam biasanya dalam 10 saat je dah. So sekarang ni kita boleh buat sos dia dulu. Dah 10 minit. Dah 10 minit. Agak mencabar agak sebab kita mempunyai kekangan masa Ha. Alright. Okey, nak air panas sikit. InsyaAllah akan menjadi sos. Wah. InsyaAllah. Nampak sos ni pun macam menarik. Cuma saya tengah terfikir nak namakan air ni apa sebenarnya nama Okey. bola sepak Okey, apa dia? Mungkin pemain bola sepak ke? Ataupun ikut bendera ke? Sebab saya terfikir hak punya warna. Saya buat bola ni memang Oh. out sikit. Ambil ini. Okey, kita guna ni yang dah letak drizzle strawberry. Kita letak tepi dulu letak Bagi dia merah ke hijau Merah-merah sikit dah hijau Okey, ada lagi berapa minit tu? Lagi Sempat lagi ke tu? 8 minit lagi. 8 minit lagi. Okey lah. Tak apa, macam boleh ni, boleh go. Wow, nampak bau dia menyelerakan lah. Saya tengok pun saya dah rasa terliur juga walaupun Terliur juga. sebab ni perisa baru. Saya pun tak sabar nak rasa kat sebenarnya. Right. Boleh tak saya tanya satu soalan? Boleh tanya soalan? Single lagi tak? Single tak? Single So, lagi? siapa yang single lagi kalau saya boleh datang kat Handsome Cafe. Selain ada ada makanan, ada minuman yang sedap-sedap, ada abang handsome-handsome. Sebab itulah nama dia Handsome Cafe. Betul. Macam mana? Kalau Boleh tak tak? handsome tak boleh masuk sini? Boleh. Boleh eh? Boleh. So jangan takut tau kalau tiba-tiba ramai sangat orang datang. Okey? Okey. Okey. So kita Ya, pandangan sini. Kita bagi macam kepala pokok kan. Lagi luas dia, meluaskan. Macam ni. Sebab saya dapat ilham tiba-tiba. Saya rasa, so melengkapkan dengan nama yang saya bakal bagi ni, saya akan letak strawberry. Itu akan mewujudkan warna kemerah-merahan. Gigil. Kenapa tu gigil? Saya agak nervous sikit kan. Nak bagi nama pun agak nervous kan. Okey. So dia akan jadi hijau kemerah-merahan ni. Tapi lama-lama saya tengok macam pokok, tapi pokok Christmas. Betul. Itulah nak ke arah pokok Christmas pula. Dia merujuk kepada satu kelab bola sepak Okey, apa tu? Nama kelab Manchester United. Manchester So United. saya namakan Betul tak korang? Merah putih. Ya, sebab hijau ni warna Sebab jersey dia musim ni dan merah dan putih ni adalah simbolik untuk warna kelab kan. So saya namakan Manchester Milkshake. Manchester Milkshake. Saya So ni Manchester Milkshake menggunakan kita boleh reveal lah kot kan? Boleh. Menggunakan powder
flavor pistachio. Alright. Ni Kita kena flavor flavor. baru ni Ustaz. Boleh tak kita dah buat ni cantik-cantik, kita kena try lah. Betul-betul. Sebab tadi tengok bau dia sedap. apa semua Betul. Kan? Saya pun tak sabar nak try. Okay, sekarang kita try ya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Menakjubkan Sedap. tak? Menakjubkan tak? padu. Memang sedap. Jadi saya dengan owner Hanson Cafe ada challenge kena buat air milkshake bertemakan bola sepak dan kita orang dah create satu yang baru ni tak ada dalam menu. Okay, ni special first time. Nama dia Manchester Milkshake. Ada fans Manchester ke kat sini? Bukan fans Manchester ke haters? Bukan. Baby. Okay, boleh try. Kita nak jujur lah, kita jujur je. Okay, bismillah. Bismillah dulu. Abang tu tadi kata menakjubkan. So macam mana, menakjubkan tak? Siap. Macam terpaksa je. Betul, Saya betul. tak ada acu pisau ke apa kat sini. Ya. Okey, kalau ni jual dekat sini Hanson Cafe agak-agak nak beli ke tak? Wait. Okay. Macam mana tu? Rasa dia macam mana? Tak apa, kita cakap je jujur je. Okey tak okey. A few moments later. Tadi abang tadi dia kata menakjubkan. Dekat akak menakjubkan ke tak? Dia macam unik Unik. sebab combination of strawberry dengan pistachio. Tapi kalau untuk saya yang suka kurang manis, I think kalau dia kurang Kurangkan lagi sikit sikit. manis, it will be very fantastic. Okay, thank you so much. Ibu Abang Handsome kata dia nak jual menu ni. Manchester Milkshake. Ya. So agak-agak akan nak beli ke tak beli? Kalau dia kurang manis sikit, I will go for it. So saya akan inform dekat Abang Handsome kita kurangkan manis sikit. Yes. Dan kalau boleh tadi ada masam-masam sikit strawberry. Strawberry masam sikit, kurangkan manis. Okay, thank you. Alright, thank you.